Kuala Lumpur dengan apa? Dengan ma'un itu zaid. Itu alam. Boleh faham? Maksud dia apa saja yang diidhafatkan kepada dhamir hakikatnya sama level dengan apa? Alam. Boleh faham maksud dia tu? Okey. Kemudian dia kata fayalzamu an yakuna an-na'tu ashadda quwwatan ataupun ashadda quwwatin fi ta'rifi min al-man'ut. Maka perlulah na'at kalau kita kata dhamir di sini yang diidhafkan kepada dhamir itu adalah lebih kuat daripada alam, maksudnya tak boleh. Sepatutnya na'at mesti sama kekuatan dia dengan man'ut. Jadi dia kata falizalika ju'ila fil martabatil alam. Maka kita kata yang diidhafkan kepada dhamir itu sebenarnya satu level dengan apa? Dengan alam. Sebab tu dia kata li'adli musawatihi lahu fi ta'rif. Kerana samanya ia dengan apa? Dengan alam pada segi apa? Kekuatan makrifah. Boleh tak? Ya? Itu sebenarnya tak ada apalah tambahan. Boleh tak? Ya? Falsafah nahu yang penting nak ikut makrifah. Senang kan? Abang leh? Senang. Okay. Kalau dia zakar, itu mudah zakar. Zakar, mana? Senang lah kita. Okey. Yang ini. 10. 10 ni? Sikit-sikit lagi. 10, 20 lah. Okay.